Nhỏ nè. Sedapnya. Okay, so hari ni Cik B nak buat resepi roti titap. Tengok ni. Ni hot version telur tak jadi. Dan ni version telur menjadi. Sebelum tu, jom kita tengok dulu cara nak buat resepi ni. Jom. Okay, mula-mula kita masukkan dulu air ke dalam periuk untuk rebus telur kita. Awak agak-agak lah air tu biar agak-agak tergelar telur deh. Lepas tu buka lah api. Okay, untuk buat telur ni dia remeh sikit deh. Sebab kita tak guna mesin buat telur masuk separuh tu. Kita guna manual. Okey, seterusnya kita ambil roti sandwich kita ni. Okey, untuk sebiji roti titap, Cik Bi guna 3 lapis roti sandwich ni. Kalau saya awak suruh banyak 3 lapis tu, awak gunalah 2 lapis roti sandwich. Lepas tu, awak susung molek biar sama tinggi, sama pendek, sama lebar roti sandwich kita tu. Lepas tu barulah awak potong tepi roti tu. Make sure awak potong potong halus je kat tepi dia. Sebab ni yang ni Cik Bi potong ni macam besar sangat tau. Jadi petok roti titap tu jadi kecil. Jadi macam tak comel lah kejadian dia. Dia nampak macam ketok gitu. Jadi Cik Bi ambil keputusan, Cik Bi buat sebutir lagi menggunakan roti, 3 keping roti juga. Lepas tu Cik Bi betul dulu tepi. Ni awak tengok Cik Bi potong dia tu halus je kat tepi. Kut belah ni pula, Cik Bi ambil sipi-sipi betul je. Tapi janganlah siapa ada kerok dia tu deh. Tengok ni, ni macam comel dah sikit. Nampaklah lebar sikit roti kita ni. Okay, so bagi saya awak tertanya-tanya lagu mana anu nak tekak ke roti antara roti ni ke? Tips dia, awak ambil susu pekat mani, lepas tu sapu di setiap roti tu, lepas tu awak kapit lah sekali. Macam tu je dia akan nekak roti ni. Okey, so lepas siap awak sapu susu pekat mani ni, awak tutup, lepas tu awak retak-retak sikit biar roti kiri kanan atas bawah dia tu sama deh. Kalau tak sama tu awak ecah lah siapa sama. Barulah cantik kejadian roti titap kita. Okey, next part kita sapu margarine kok tepi, kok atas, kok bawah, kok sekeliling dia agar bila kita bakar nanti dia nampak rata je roti kita, tak nampak pun apa roti ni roti sandwich tau. Betul, serius Cik Biro ya. Okey, maka inilah kejadian dia. Cik Bi sapu margarine kiri kanan atas bawah. So sebelum tu kita tengok dulu air kita tak. Okey, so bila air dah gelegak, awak tutup api, lepas tu awak masuk ke telur. Awak jangan bubuh macam tadi tau. Nanti pecah telur tu. Awak kena bubuh dengan senduk macam ni. Barulah jurus sikit nampak kita letak telur tu. Barulah telur kita tak pecah tau. Lepas tu awak tutuplah puyuk kita dengan tudung puyuk. Okey, jom kita sambung buat roti kita saat ni. Kita bakar tanpa minyak. Awak letak di atas kuali non-stick awak, kuali batu ataupun kuali lebah set awak. Lepas tu awak balik-balik lah macam ni. Agak-agak garing tu pandai-pandai set awak lah. Jangan wih dia hangat letong sudah. Okey, lepas tu kok tepi-tepi dia ni awak balik-balik macam tu. Make sure awak guna api tu sederhana je deh. Jangan api derah. Kalau api derah nanti hangat roti awak. Okey, selepas 7 minit awak ambil telur tadi, lepas tu awak bubuh dalam air hok ada ais deh ataupun ais sejuk. Make sure kita nak matikan proses pemanasan telur tu, okey. Ni adalah kejadian roti titap kita. Cik Bi bubuh dalam pinggir hok comel untuk hias selalu deh. Sebab kita nak pecah telur dah ni, telur tu akan berjebok-jebok tubik kut tepi kanan. Okey, step ni Cik Bi buat lubang untuk di tengah dia agar telur kita tu tidak meleleh banyak sangat lah kut luar. Okey, mula-mula telur Cik Bi ni tak jadi tau. Dia terlebih masuk. Aduh. Tengok tu, memang masuk dah pun telur kuning tu. So nasi telah menjadi bubur. So bubuh je lah. Dah jadi kerah pun kerah gila. Okey. So dia jadi ginilah kalau kita salah rebus telur.
second attempt, Cik Bi rebus pula telur ni. Cik Bi buat betul-betul dengan 7 minit tau. Ah, tengok tu kejadian dia. Lawa, Masya Allah. Syukur Cik Bi dapat telur macam ni tau. Bukan senang nak buat ni. Ah, tengok ni comel sangat. Dan telur tu gedik tau. Yang ni Masya Allah tak menjadi. Sedapnya. Bila kita Masya Allah, dia rasa manis masing majering tu. Lepas tu rasa lemuk-lemuk telur ni. Ya Allah. Mesti butir ni tak genak ni. Tengok ni. Sedap sahabat. Sedap. Cikgu tak ni apa? Awak dengar tak keruk-keruk cikgu mama tu? Roti dia memang garing. Dada dia lembut. Tunjuk hok ni pula. Hok ni ni, eh lalak syu. Hok ni ni, dia tak jadi sebab masalah telur. Sebab telur tu, saya awak kena hati-hati sikit. Sebab telur ni ke, kita rebus air dulu. Kita rebus air dulu. Biar air tu berlegok dalam puyuk tu. Tutup api, lepas tu barulah saya awak rendai telur ni selama 7 minit. Jangan lebih, jangan kurang. Nanti telawak tak jadi lembek macam ni lah. Separuh masuk macam ni. Akhir jadi macam ni. Dan tips so lagi. Lepas pada siap 7 minit. 7 minit tu awak rendai dalam air sejuk. Awak buah air batu 2-3 ketul. Sebab kita nak matikan proses pemasakan telur tu. Tak siwi telur tu apa? Masuk. Walaupun dia stay panas, jadi telur tu akan terus memasuk lah. Gitulah. Okay. So bila kita rendeng mati dengan air sejuk, dia tak masuk lah. Dia setakat tu je dia punya texture telur kita. Jadi macam ni lah. Okay. So set awak Cik Bi nak perhabis roti telur titak Cik Bi ni. Okay. So set awak kalau nak buat, jangan lupa buat tegur resepi ni. Senang je resepi ni. Buat-buat-buat siap untuk makan breakfast di rumah set awak, okay. So itu saja video Cik Bi untuk kali ini. Bagi set awak yang belum subscribe channel Cik Bi, subscribe lalu tekan button sini dan jangan lupa tekan button loceng tu agar set awak tak tertinggal dengan setiap video post hot Cik Bi buat selepas ni. Okay, so itu saja video Cik Bi untuk hari ini. Assalamualaikum. Bye. Sudah.